Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min hazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar sidang pendengar hadirin dan hadirat daripada Masjid Darul Ghufran? Alhamdulillah, saya daripada pihak masjid ingin mengucapkan ribuan terima kasih pada semua hadirin hadirat yang sentiasa menyokong dalam aktiviti-aktiviti pihak masjid, terutama Masjid Darul Ghufran. Alhamdulillah, syukur. Pada kali ini kita menyambung pengajian kita dalam kitab Riyadhus Salihin kita dalam jilid ketiga. Masih lagi dalam bab mayat ni, mendoakan si mati, bagaimana menguruskan si mati, semua sudah kita cover sebelumnya lah. Pada kali ini kita dalam bab 163, iaitu bab sana'in nasi 'alal mayyit, iaitu pujian orang-orang pada mayit. Ini sangat-sangat penting lah bila kita pergi menziarahi si mati. Apa yang patut kita lakukan, apa yang sepatutnya ada adab yang perlu kita perhatikan sebagai orang sesama Islam, ya. Jadi di sini dalam bab pujian orang-orang pada mayit, apa kita perlu cakap, kan? Jadi kadang-kadang masyarakat Melayu Islam kita di Singapura terutama datang kita baca Yasin, kan? Jadi bolehlah nak teruskan walaupun tak adalah dalil yang menyuruh untuk baca Yasin kepada si mati, tak ada jadi masalah. Boleh daripada duduk diam-diam berbual, kan? Boleh juga nak baca apa, nak baca satu Quran ke khatam pun boleh. Manfaatkan masa dengan sebaik-baik. Janganlah kita sebut perkara-perkara yang tak sepatutnya pada si mati, kerana ada siapa kat situ, ada para malaikat bersama-sama dengan kita dekat situ, ya. Jadi mari kita lihat hadis kita yang pertama, iaitu an Anas radhiyallahu anhu qala marru bi janazatin fasnau 'alaiha khairah faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wajabat thumma marru bi ukhra fa asnau 'alaiha syarran faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wajabat. Di sini disebutkan dari Anas radhiyallahu anhu, katanya orang-orang berjalan melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan membawa seorang jenazah dan mereka itu memuji-muji kebaikan jenazah tadi. Kita memuji-muji kebaikan jenazah tadi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wajiblah. Ni nak tahu kenapa Nabi sebut wajib lah, kan? Tidak lama kemudian ada lagi orang-orang yang berjalan dengan membawa seorang jenazah yang lain dan mereka menyebut keburukan jenazah itu. Maka lalu Nabi SAW bersabda lagi, wajiblah. Kita nak tahu kenapa Nabi sebut begitu, kan? Maka perkara tersebut juga faqala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ma wajabat. Faqala haza asnaitum alaihi khairan fawajabat lahul jannah. Jadi di sini Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu lalu bertanya, Sayyidina Umar pun ada question lah, kan? Sebut wajiblah tu apa pasal? Maka apakah yang wajib, kata Sayyidina Umar? Beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab, yang itu tadi engkau semua puji-puji kebaikannya. Maka wajiblah jenazah itu mendapatkan syurga. Wajib dapat syurga. Nabi sebut wajiblah. Maknanya apa yang orang sebut, orang doakan, dia akan dapat. Sesuai dengan apa yang orang sebut. Orang sebut-sebut, kan? Orang yang baik akan disebut secara automatik, bukan dipaksa. Bukan dekat bawah blog kadang orang sebut adakah jenazah ni baik, orang pun sebut baik. Walaupun kadang-kadang orang beritahu alhamdulillah lah dia dah pergi dulu, kalau tak tersiksa semua orang. Kita tak mahu macam gitu, kan? Biarlah kehadiran kita disukai oleh orang, ketiadaan kita terasa sepi, terasa lost. Itu yang important. Bukan kehadiran kita menyusahkan orang, kita hadir pun orang tak suka, kita tak ada orang lagi suka, kita tidak mahu begitu. Biarlah kehadiran kita memberi manfaat kepada orang, orang suka. Janganlah kehadiran kita menyusahkan orang. Jadi bila jenazah tu termasuk orang yang baik, akan dipuji secara automatik.
Jadi disebutkan di sini, yang itu tadi engkau semua puji-puji kebaikannya, maka wajiblah jenazah itu mendapatkan syurga. Sedang yang ini tadi engkau sebut-sebut keburukannya, maka wajiblah ia mendapatkan neraka. Engkau semua adalah saksi-saksi Allah di bumi. Walaupun Allah tahu apa sahaja yang berlaku pada si mati, yang Allah tahulah kat mana nanti nak diletakkan si mati. Tapi kita dekat dunia kita boleh tahu orang tu termasuk orang yang baik ataupun tidak. Kerana berbaikan ataupun keburukan tidak boleh ditutup sama sekali. Walaupun depan orang kadang-kadang ada setengah orang nampak baik aja, kita nampak kat luar baik saja. Tapi orang rumah tahu, sahabat baik tahu, pasangan tahu. Jadi tak boleh nak tipu lah. Macam mana pun true color tu ada orang yang akan tahu. Jadi kalau orang tak nak sebutkan keburukan kita tu, alhamdulillah. Tapi kalau orang sebutkan keburukan kita tu, itu yang kita takuti. Kerana keburukan yang kita sebut tu kan, yang macam misalnya keluarga tahu dan sebagainya, kadang-kadang keluarga nak tutup. Alhamdulillah lah tak disebut-sebut kesalahan dia, segala maksiat yang dia lakukan ditutup, aib dia kan tutup. Alhamdulillah. Tapi kalau dibuka, itulah satu benda yang kita sedihkan lah, kalau keluarga, pasangan dan sebagainya membuka keaiban si mati, kerana mereka lagi tahu kan. Antara mereka cakap ataupun tak cakap, Allah tetap tahu kebaikan seseorang. Jadi kata di sini Nabi sebut, engkau semua adalah saksi-saksi Allah di bumi. True color tetap akan keluar. Kadang kita cakap baik-baik dengan orang, tapi nanti angkat telefon tak tahu siapa. Hello, apa tu? Macam itu kan. Jadi kadang kita pun kena. Saya bilang ni Ustazah. Oh Ustazah, mintalah maaf. Kenapa macam itu kan? Bermakna kita dengan ustazah, ustaz je cakap baik-baik. Dengan kadang dengan keluarga, dengan adik-beradik, dengan ibu bapa kita cakap kasar-kasar. Sebaik mungkin saya mendoakan bagi diri saya dan juga semua yang mendengar, yang hadir mendengar, mudah-mudahan kita dapatlah mendidik diri kita supaya be true, genuine, maknanya begitulah makna jangan pura-pura. Mudah-mudahanlah kita doa kepada Allah, ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang sebenar-benarnya, jangan banyak fake, jangan banyak tipu, jangan banyak berpura-pura. Kita be our true self, kita diri kita sebenarnya, didik kita menjadi diri baik sebenar-benarnya, bukan berpura-pura. Depan manusia kita berpura-pura baik, belakang manusia kita memang tak bagus. Kita mintalah kepada Allah, pada Allah saja. Hadirin-hadirat sekalian, saya pun sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk membantu, untuk menjadi orang-orang yang baik. Hari ini lebih baik daripada semalam. Begitulah kita kena sentiasa ingatkan kepada diri kita untuk jadi yang lebih baik setiap hari. Kalau tanpa bantuan Allah, kita memang tak akan berjaya. Bukan kita sendiri yang jadi baik, tapi dengan bantuan Allah Subhanahu Taala, orang tu boleh jadi baik. Ingatlah hadirat, termasuk diri saya sendiri juga sentiasa mengingat supaya berlakulah true pada diri kita. Jangan bermuka-muka, berpura-pura. Kerana sebenar-benar yang bermuka-muka, berpura-pura ni tidak akan pernah kekal. Satu masa pun orang akan tahu. Begitulah. Jadi bila Nabi sebut antum syuhada'ullahi fil ard, kamu adalah saksi-saksi Allah di muka bumi ni. Jadi orang akan sebut baik ataupun tidak berdasarkan apa yang selama ini dia lakukan, ataupun apa yang selama ini dia nampak daripada diri orang lain. Kemudian kita pergi kepada hadis kita yang selanjutnya daripada Abi Aswad qala qadimtul madinata fajalastu ila Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu famarrat bihim janazah fa usniya ala sahibiha khairan faqala Umar radhiyallahu anhu wajabat thumma murra bi ukhra fa usniya ala sahibiha khairan faqala Umar wajabat
ثم مر بالثالثة فأثني على صاحبها شرا فقال عمر وجبت. قال أبو الأسود فقلت وما وجبت يا أمير المؤمنين؟ قال قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. فقلنا وثلاثة؟ قال وثلاثة. فقلنا وإثنان؟ قال وإثنان. ثم لم نسأله عن الواحد. Rawahul Bukhari. Dari Abu Aswad, katanya, saya datang di Madinah, lalu saya duduk di tempat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian berlalulah seorang jenazah di muka orang banyak. Jadi dia duduk dengan Abu Aswad. Aswad ni datang ke Madinah, kemudian dia duduk di tempat Umar. Kemudian berlalulah satu jenazah di depan mereka orang banyak, lalu dipujilah kebaikan orang yang mati itu. Jadi bila jenazah jalan tu, kita kan tak diminta untuk nak buat apa pun. Automatically lah, kalau kita tahu dia orang baik, kita akan automatically akan cakap baik jenazah ni, bagus orang tu. Selalu automatik. Pasal kita tidak disuruh untuk bercakap kan. Lain lah macam bawah blog yang kita sebut tadi. Bawah blog, adakah jenazah ni baik? Jadi semua orang jawab baik kan. Maknanya ada seru, kita jawab. Tapi bila jenazah jalan, tanpa ada maknanya seru untuk kita nak jawab kan, maka automatically kalau orang tu sebut puji-pujian, maknanya memanglah jenazah tu orang yang baik. Jadi di sini lalu dipujilah kebaikan orang yang mati itu. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, wajiblah. Kata Sayyidina Umar, wajiblah. Seterusnya ada pula jenazah lain yang melaluinya. Mayit ini pun dipuji-puji juga kebaikannya. Maka berkatalah Umar radhiyallahu anhu, wajiblah. Jadi yang kedua pun berlalu pun orang puji juga. Maka Sayyidina Umar pun beritahu wajiblah. Selanjutnya berlalulah untuk ketiga kalinya seorang jenazah dan disebut-sebutkan keburukannya. Maka berkatalah Umar radhiyallahu anhu, wajiblah. Yang kali ketiga pula datang lagi satu, mereka sebut keburukannya. Jadi manusia ni sebenarnya dia tak boleh stop lah daripada mengatakan perkara tersebut kan. Kita pun yang tadi pun kita tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun tidak melarang pula pada sahabat tersebut, orang-orang tersebut untuk tidak mengatakan keburukan. Kerana apa? Mereka tu sebenarnya adalah saksi kan, manusia, saksi Allah di muka bumi. Jadi apa yang cakap tu adalah bersesuaian dengan apa sahaja perbuatan yang sudah dilakukan oleh si mati, mungkin ke atas diri mereka yang sebut keburukan ni. Jadi yang tahu betul lah, yang tahu betul. Jadi orang-orang ni yang pertama tadi, mayat pertama jalan cakap baik, yang kedua pun dia cakap puji-puji perkara baik, yang ketiga ni dia cakap tak baik. Bermakna orang-orang tersebut dia tahu membezakan. Ni mayat yang bagus, baik, banyak amalan, selalu banyak jaga mulut, tak banyak kecilkan hati orang dan sebagainya. Yang ketiga jalan ni sebutkan keburukan. Maknanya itulah perkara yang berlaku ke atas diri mereka, mungkin atas sikap-sikap yang dilakukan oleh si mati tadi kepada mereka. Jadi apa yang kita lakukan memberi kesan kepada orang lain yang hidup bersamaan dengan kita. Apa yang kita tidak mahu orang lakukan ke atas diri kita, kita jangan lakukan ke atas diri orang lain. Jadi kita boleh nampak sekarang di media sosial banyak orang tak jaga mulut-mulut mereka. Walaupun orang buat kita apa pun, kita kena banyak menjagalah perbuatan kita. Walaupun kita type, kita tak sebut maki hamun tersebut pun, itu adalah satu perkara-perkara yang tidak baik. Harus kita elak daripada mengutarakan walaupun dengan type dan sebagainya. Kerana orang lain lihat, banyak orang tak tahu apa masalah dan sebagainya. Selagi mereka masih hidup, doakan kebaikan untuk mereka. Mudah-mudahan mereka tu sedar, insaf. Begitu sebagai orang Islam ataupun orang bukan Islam pun, kalau kita nak mendoakan, memang semasa hidup kita boleh doakan. Dia dah meninggal, dah mati, dah meninggal, dia dah habislah urusan. Tak boleh lah nak mendoakan dia, dah tak jadi lagi. Semasa hidup boleh. Begitu juga orang Islam semasa hidup dan sampai meninggal pun kita boleh doakan. Jadi apa lagi
semasa hidup perlu kita doakan. Janganlah kita rasa bahawa bila dia ngutuk kita ke, dia keji kita ataupun dia ngumpat kita dapat pahala. Ya, kita dapat pahala dia. Ternyata suka pula. Kita pun nak kena cek, adakah kita penyumbang kepada kutukan dia? Cek balik, muhasabah. Kadang-kadang kita terlalu sangat cerita bagus sangat diri kita ni sampai kan orang jadi boring lah tengok. Tu orang start kata tu. Mungkin kita kena slow down kan. Kita tak mau terlalu tengok tunjukkan kitanya bagus sangat. Benda bagus pun kadang-kadang kalau dah terlalu sangat orang dah menyampah, buak dan sebagainya. So kita pun nak kena muhasabah. Jangan perbuatan kita tu kita rasa memang baik. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang kita rasa itu asa an tuhibbu, kau suka satu perkara tu tapi dia tidak baik bagi diri kau. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang kau tak kau tak suka asa an takrahu syai'an, kau tak suka perkara tu tapi dia baik bagi diri kau. Macam gitu kan. Kadang-kadang kita rasa kita dah buat secara baik, tapi kenapa orang masih kutuk lagi? Apa yang silapnya? Cuba cek balik. Bincang dengan guru, dengan ramai, dengan beberapa orang yang kita percaya, apa yang masalahnya, boleh tolong cek tak? Apa tak? Begitu. Boleh tak bila kita minta nasihat, kita nak memperbaiki diri kita? Kadang-kadang bila kita minta nasihat, orang beritahu, kita tak terima. Itu masalah besar bagi orang ni. Kalau kita sombong, tak nak terima, tak nak ubah, macam mana orang nak nasihatkan diri kita? Tu yang susah tu, kata orang macam bodoh sombong kan. Susah tu kita nak didik. Jadi adakah kita bersedia bila kita minta nasihat orang, adakah kita bersedia untuk berubah, bersedia untuk menerima, untuk fikirkan, untuk melakukan perubahan? Kita tidak degil, kita tidak misalnya syok sendiri. Begitulah. Jadi kita minta panduan. Adakah betul ni aku buat ni? Aku dah buat betul pun orang masih ngata lagi. Adakah yang perkara yang tak sepatutnya aku buat? Aku buat betul ni, aku cakap benda baik ni. Tapi masih lagi ada kutukan, sindiran, apa semua. Oleh itu, perbaiki diri. Kalau orang tak kisah tu tak apalah. Tapi kalau dia dah sampai dia macam gunung berapi meletup, tu maknanya dia kisahlah kan, orang cakap pasal dia. Jangan sampai kita suka orang mengutuk kita, mengata kita, mengumpat kita, kita kata kita dapat pahala dia. Tapi adakah kita pun termasuk dalam saham tersebut? Jadi kadang-kadang nak tengok juga orang yang mencakap keburukan orang tu, adakah orang tu tak terima orang lain memang betul orang tu sebenarnya cakap, nasihatkan dia benda betul tapi dia tak suka. Dia pun boleh cakap keburukan kepada orang tersebut. Tapi ini nak sebut, kalau lah ramai orang cakap orang si mati tu tak betul, banyak kesilapan, itulah yang diterima. Maknanya bukan hanya individu sahaja. Jadi disebutkan di sini maka kalau disebutkan keburukannya, maka berkatalah Umar radhiyallahu anhu, wajiblah. Maka Abu Aswad bertanya, saya bertanya, apakah yang wajib ya Amirul Mukminin? Umar radhiyallahu anhu berkata, saya mengatakan sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana saja orang muslim yang disaksikan oleh 4 orang tentang kebaikannya. Tadi kita sebutkan. Jangan memang memang dia satu orang ni memang tak suka kat dia. Misalnya akan sebut tak baik kan. Jadi kalau di sini Sayyidina Umar mengatakan, saya mengatakan sebagaimana yang Nabi sebutkan, mana saja orang muslim yang disaksikan oleh 4 orang tentang kebaikannya. Tentang kebaikannya disaksikan oleh 4 orang. 4 orang lah ada cakap ini tu memang baik. Maka Allah akan memasukkannya dalam syurga. Kami bertanya, jikalau yang menyaksikan 3 orang, kalau ada 3 orang yang cakap baik pada dia, ia berkata 3 orang pun demikian pula. Kami bertanya lagi, jikalau hanya 2 orang, bagaimana? Ia menjawab 2 orang pun dapat pula. Selanjutnya kami tidak menanyakan bagaimana kalau yang menyaksikan itu hanya seorang saja. Jadi kalau memang orang tu melakukan kebaikan, insya-Allah banyak orang yang menyaksikan kebaikan tersebut, insya-Allah memang akan ada. Jadi
Tapi hadis ni dia tak sebutkan orang yang menyaksikan keburukan, menyaksikan kebaikan orang tersebut. Kerana kadang-kadang keburukan tu kita nak kena identify juga keburukan yang apa, adakah misalnya keburukan pada mata seseorang saja. Pasal dia tak suka orang nasihatkan dia, dia kata orang tu tak baik. Kita nak tahu juga, engkau cakap dia tak baik sebab pasal apa? Oh, dia selalu suka nasihatkan aku. Dan nasihatkan kau secara baik tak baik. Yalah, yang fault tu adalah orang tersebut, bukan yang memberi nasihat tersebut. Jadi Allah Maha tahu apa yang berlaku. Jadi kita nak kena pastikan bahawa perkara-perkara yang misalnya kita tak setuju tu adalah satu perkara yang disepakati lah. Maknanya manusia yang berakal memang cakap perkara tak bagus dilakukan. Memang tak bagus. Tapi kalau kita ada personal punya masalah dengan orang tersebut, kita tak boleh jadikan dia sebagai doa tersebutlah. Memanglah dia saja yang ada problem dengan orang tu, dia akan doa yang tak baik pada orang tersebut. Jadi macam mana pun kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah jauhkan kita daripada mereka-mereka yang misalnya yang menjadi penghalang lah doa-doa baik bagi diri kita. Kita kena sentiasa, yang tadi saya ingatkan, bagi diri saya pada semua, sentiasa mendoakan kebaikan untuk orang lain. Selagi mereka masih hidup, peluang untuk berubah tu masih ada lagi. Kita mendoakan. Kalau kita banyak menerima ancaman, banyak menerima kutukan lah, macam-macam umpatan daripada orang, kita muhasabah balik diri kita. Adakah perbuatan kita tu betul? Walaupun kita rasa itu betul, dalam kacamata kita mungkin salah pada kacamata orang lain. Oleh itu berbincanglah dengan secara baik. Mudah-mudahan segala perbuatan kita tu memanglah baik, dari segi agama, tindakan dia betul, baik, disepakati oleh, misalnya bukan disepakati lah, maknanya manusia banyak yang mengatakan perkara itu betul untuk dilakukan. Maka akal, fikiran kita, agama mengatakan perkara itu betul, kita ikut. Kalau perkara itu tidak betul, maka kita sedaya upaya bersungguh-sungguh untuk meninggalkannya. Jadi oleh itu kita lihat bagaimana dua hadis ini memberi kesan kepada diri kita untuk sentiasa mendoakan kebaikan untuk saudara kita, lagi-lagi si mati, dan jauhkan daripada berdoakan yang tidak baik kepada si mati, kerana ia adalah satu perkara yang terkabul apabila kita sebutkan tu. Sebagaimana Nabi sebutkan, wajiblah orang tu dapat bersesuaian dengan apa sahaja yang kita doakan. Kita doakan baik, dia dapat baik. Si mati tu akan dapat baik. Kita doakan tak baik, si mati tu akan dapat tak baik. Wallahu a'lam bisawab. Kita bina kehidupan kita dengan positif, cakap-cakap yang baik, doakan kebaikan bagi diri kita dengan orang lain. Sebagaimana kita suka mendoakan kita, begitu juga kita pun mendoakan orang lain, insya-Allah. Saya akhiri bab kita hari ini. InsyaAllah kita akan sambung pada masa yang akan datang, insyaAllah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.